Assalamualaikum. Bertemu lagi channel Aiman bukan lain. Kita dah lama tak buat video YouTube, kita viral ke atau kita viral ke. So hari ni kita nak lari daripada kita lain lah, daripada dua kereta kita saya cakap video. So hari ni saya nak pasal dashcam kat kereta Saga bini aku. So hari ni kita beli dashcam. Ni dia apa ni, apa, Roadcam. So aku beli ni kat TikTok tau. Aku beli dashcam ni kat TikTok. So harga dia tengah promo pas aku beli. So aku beli ni dashcam dapat sekali satu kabel untuk rekod 24 jam bila kita off. So maksudnya bila kita berhenti kereta, kita dah pandang meja, kita balik rumah kan, masuk rumah, so dia still lagi rekod yang dia punya dashcam tu, sebab dia ada satu kabel yang dia bagi sekali macam bateri. Saya pun tak pasti apa benda, sebab saya beli yang tu dia 24 jam rekod. Right, so dashcam ni ada 4K Ultra HD kamera dia. So nak tahu macam mana hasil dia, bentuk dia macam mana, jom lagi kita pergi pasang. Macam biasalah, nak cantik kereta kita pergi kat kedai lah. Kalau saya pasang sendiri tak cantik, tak kemas, so kita pergi kedai. Okay. Okay guys, kita dah pasangkan dashcam kita. So dashcam kita tak ada nak on cucukkan, kena punya power USB ke, tak ada. Sebab apa, kita ambil yang 24 jam, so dia connect daripada dia punya switch kat dalam buat. So kita nak beritahu harga total dia berapa. Dashcam yang aku beli tu RM279.75. Itu harga dashcam, sebab kita beli harga dalam TikTok live tu, so murah sikit. So upah pasang dia 80. Okay, total kita punya video kali ni kita proses dia RM279.75. Itu total lah.